Terima kasih buat bagi peluang saya main di malam ni. Saya rasa tadi ni dengan kos yang baru, high level lah dengan coach ni. Apa yang mereka yang disuruh buat, bagi saya mampu ikut. Selepas dua game tu, nak berkaitan ni, saya rasa macam mana peluang masuk pergi kawanan kumpulan ni? Saya rasa memang selepas kami ada peluang. Kalau main macam first ready dengan game malam ni ready, memang cerah masa depan kita orang, layak ke Piala Asia. Terima kasih.